हामी दुईटा कलर एक्सचेन्ज गर्ने र कलर एक्सचेन्ज गर्ने र या खालस भएन हेलो तसरी गर्छु नि खाचेरे गिफ्ट एक्सचेन्ज अरे कलर गिफ्ट एक्सचेन्ज तिनसँग खालहरु त टिकटक दा युट्युब ला मंगबो सुविधा नि गर्छु नि अनि च्यालेन्ज को सम्सो या फर्स्ट कलर कुन फर्स्ट तपाईको न्यू कलर brown One, round, two, three. Wow, ini cuma the socks. Next, tangan moses. Next color. Red. Chicknism. Ishek. Ayo, kopayo. Yellow, siu. Chicknism. Mama, you need to get. Teacher. Makeup. White. Yeah. White. Yeah. Tissue. Nangga chala sama you. Cute. Kini sa name mo na. Yeah. Color green. Chicknism. Yeah. Ninja. Api deh. Ani color kun black. Chicknism. Awas. Wow, ini sama. Apa? Ngombo. Ngombo ya? Last ngombo deh. Ngombo nak duke mido. Kaya mardanya. Chicknism. Chicknism. Ayo, siapa color ya maka? Ala pink ya deh. Chicknism last ke. Tapi, cute gini saya, tapi aku mulai. Okay, dah macam ni je, jadi yang baras so nang chala. Di now terus ya. Ya, ani. Mana kita begini memper ya, ninja. Bye. Bye. Yo brush ish. Yo, sebenarnya tapi brush kinu balik kinu ni. Ani color nama ada nak seni dijual tiap lain. Dijual, kyo, itu itu sama rasa. Chase yang ada kuch. ठीक से कोक इशे कोक तांग आप ये बंदाओ शिमित मेरे इसको कैपिटल आ रहा है इसलिए gift exchange that for me